إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله. خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا حي يا قيوم برحمتك استغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين لا إله إلا انت سبحانك إني كنت من الظالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بخبر اسمي Alhamdulillah sumalhamdulillah alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah inayah pertolongan darinya makanya pada malam hari ini dapat sama-sama kita berhimpun di dewan Baitus Salam ini untuk kita duduk di atas jalan ketaatan iaitu jalan menuntut ilmu jalan di mana Allah Azza wa Jalla ungkapkan firman-Nya di dalam surah Al-Mujadalah yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat dalam kehidupan duniawi ini Cuma ada dua kumpulan manusia yang Allah Subhanahu Wa Taala suka mengangkat darjat kemuliaan hidup mereka. Itulah dia orang yang beriman di antara kita dan yang keduanya adalah orang yang dibekalkan dengan ilmu pengetahuan. Semoga ilmu yang dapat kita kongsikan di malam hari ini menjadikan iman kita semakin bertambah dan semoga dengan keimanan yang kita miliki ini Allah Azza wa Jalla temukan kita di dalam Jannatul Firdausil A'la. Amin ya rabbal alamin. Fa insya-Allah Malam hari ini kita menyambung kembali pembacaan kitab kita kitab Syarah Hisnul Muslim yang dikarang oleh Syekh Sa'id bin Ali bin Wahaf Al-Qahtani rahimahullahu taala wa ghafarallahu lah yang kita akan masuk kepada tajuk yang baru yaitu bab yang ke-55 siapa yang memiliki buku pada muka surat 272 yaitu bacaan salat jenazah bacaan salat jenazah Ha, rasanya bagai ada kena-mengena pula dengan peristiwa yang berlaku sehari dua ini ha, Sebagaimana yang kita semua maklumi Ibu mertua saya baru sahaja menghembuskan nafas yang terakhir Allah maafirlaha wa rahamaha wa afiha wa afu'anha Amin ya rabbal alamin Dan itu antara doa yang paling ringkas yang diajarkan Untuk kita amalkan Muka surat 272 Tajuk yang ke-55 iaitu bacaan salat janazah jadi sebelum kita bacakan isi kandungan yang terdapat di bawah tajuk ini ataupun doa-doa yang diajarkan oleh Nabi di bawah tajuk ini, suka saya ingatkan siapa pun kita, kita pasti akan meninggalkan dunia ini. Justru itu kita kena ada persiapan yang Allah Ta'ala pesankan kepada kita, bawalah persiapan taqwa. Buatlah apa yang Allah Ta'ala suruh, tinggalkanlah apa yang Allah Ta'ala larang-larangkan. Moga-moga dengan hal tersebut menjadikan kita hambanya yang taat dan reda di atas seluruh perintah yang Allah Azza wa Jalla ajarkan dan tuntut daripada kita untuk melaksanakan berserta kita meninggalkan seluruh tegahan berserta dengan larangan-larangannya semoga kita menjadi hambanya yang berjaya bukan sekadar di negeri dunia akan tetapi yang lebih utama di negeri akhirat sana seringkali kita pesan-pesan dan kita ingat-ingatkan ayat Al-Quran Allah sebut wal-akhiratu khairun wa abqa Sesungguhnya apa yang terdapat di negeri akhirat itu jauh lebih baik dan ianya kekal. Walal akhiratu khairul laka minal ula dan Allah Taala sebut dalam surah Ad-Duha. Sungguh apa yang terdapat di negeri akhirat itu jauh lebih baik daripada apa yang terdapat di dunia. Makanya saya ucapkan tahniah kepada hadirin dan juga hadirat sidang penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kehadiran kita untuk mendapatkan ilmu pada detik ini bukanlah untuk duniawi semata-mata tapi kita sangat yakin perjuangan kita ini untuk kita mendapatkan ganjaran balasannya di negeri akhirat kelak. Semoga Allah menghitungnya sebagai amal saleh dan Allah Taala mengurniakan kepada kita ikhlas dan juga istiqamah. Amin ya rabbal alamin. Jadi Tajuk yang ke-55 yang kita nak bacakan pada malam ini tajuk besarnya adalah bacaan salat jenazah. Jadi salat jenazah ini apa hukumnya? Sunnah. Ha? dia adalah sunnah. Dianjurkan sangat. Sampai-sampai Nabi pernah sebut dalam sebuah hadis, hakul muslim alal muslim situn. Ha? Nabi sallallahu alaihi wasallam kata hak seorang muslim ke atas muslim yang lain ada ada enam. Ha idza laqitahu fasallim alaih. Kalau engkau bertemu dengan seseorang, kaulah lah yang memulakan salam. Lagi apa? Wa idza da'aka faajibhu. Kalau temanmu menyerumu, memanggilmu, menjemputmu, maka hadirilah, sahutlah panggilannya. Wa idza tansahaka fansahlahu. Kalau dia minta nasihat, bagilah nasihat. Yang kelima, wa idza marida fa'udhuhu kalau dia sakit pergi ziarah wa itha atisa fahamidallah shamithu kalau dia beresin dia pun sebut alhamdulillah maka shamithu ucaplah ya Rahmukallah. dan yang terakhir wa itha mata fa'atba'hu kalau dia mati maka iringilah dia dan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita keutamaan solat jenazah yang mana di sana dijanjikan mendapat pahala apa satu satu qirat dan para sahabat menterjemahkan satu qirat itu sebesar gunung Uhud. Ha, mereka bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana dengan qirat, maka Nabi pun berkata pahalanya sebesar bukit Uhud. Jadi sangat merugilah jika kita tidak mendirikan salat sunat jenazah ini. Ha, kerana saya teringat akan tazkirah yang disampaikan oleh Ustaz Syed Azwan di Terengganu sana kan ketika ada jenazah yang wafat maka dia kata pelik orang-orang kita saat pergi ke Mekah saat pergi ke Madinah ketika didendangkan ungkapan assalatu alal mayyit as-salat al-amwat as-salatu al dan semisalnya bergegas dirikan solat tapi ketika kembali ke Malaysia adik beradik meninggal dunia mak ayah meninggal dunia kadang kala mereka lebih cenderung duduk di luar sahaja dan tidak dirikan salat so rugi sangatlah rugi sayang seribu kali sayang malang seribu kali malang jadinya salat sunat jenazah ini dia tidak melibatkan rukuk i'tidal dan juga sujud saya bercerita kepada kalian kalian adalah ahli ilmu tapi di luar sana ramai orang masih terkapai-kapai tertanya-tanya macam mana salat jenazah sampai-sampai ada di kalangan yang saya perhatikan yang duduk datang lambat soft awal soft akhir tu Ketika imam angkat takbir untuk kedua dia ingat nak kena nak kena rukuk. Dan benda tu berlaku. Dan saya kira ramai di kalangan kita patut cakna. Ketika dijemput untuk menjadi imam untuk solat jenazah, maka ambillah waktu dalam seminit, dua, tiga minit pun syarah dulu. Ajarkan. Rakaat takbir pertama nak baca apa? Takbir kedua nak baca apa? Takbir ketiga nak baca apa? Takbir keempat nak baca apa. Maka dengan itu orang dapat sedikit ilmu dan ada persediaan. Kalau tak dia cuma angkat angkat takbir dan dia diam. Dan dia tak sebut apa-apa. So rugilah dakwah kita sepatutnya boleh dikala itu. Dan saya kiranya kalau kita baca kitab Riyadhus Salihin kalangan karangan Alimah Imam nawawi rahmatullah alaih yang wafat pada tahun 676 Hijrah kita boleh dapati di antara sunnah yang disebutkan oleh beliau yang Nabi laksanakan Nabi ajar ketika angkat takbir pertama Nabi terus sebut apa? Isti'adzah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Tidak ada doa iftitah. So Nabi mulakan salat jenazah dengan a'udzubillah. Sebahagian di kalangan kita tertanya-tanya kenapa solat sunat jenazah tak dimulakan dengan doa iftitah? Kerana menyegerakan pengumuman itu jauh lebih utama daripada memperpanjangkan urusan salat. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita isti'adah diikuti dengan surah Al-Fatihah. Takbir yang kedua kita isi dengan salawat dan takbir yang ketiga yang kita nak belajar pada malam hari ini. Ha, inilah antara doa yang sangat baik yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga kan perawi yang meriwayatkan hadis ini sangat cemburu dan berharap jikalah doa itu dibacakan ke atas aku. Jadi jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita akan kehilangan orang-orang yang kita sayangi. Sama ada kita pergi dulu ataupun mereka yang pergi dulu. Kita akan mati semua. Dan saya teringat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sebut kepada kita aish ma syita fa mayyit. Hiduplah sesuka hatimu. Ucapan ini ucapan Jibril. Kata Nabi, Ataniya Jibril fa akhbarani. Jibril datang kepada aku kemudian Jibril pun berkata, "Ya Muhammad, wahai Muhammad, aish ma ta. Hiduplah sesuka hatimu fa innaka mayyit. Cukup waktu engkau akan wafat." Kemudian dia kata apa? Wa ahbib man ahbabta wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh. Cintailah sesiapa pun yang engkau ingin cintai, cukup waktu engkau akan berpisah. Wa 'mal ma syi'ta, buatlah apa pun yang kau nak buat wahai Muhammad fa innaka majziyun an. Buatlah fa innaka majziyun bih. Engkau akan dipertanggungjawabkan atas benda-benda yang kau buat. Benda baik pun akan dapat perhitungan, benda jahat yang kau buat pun akan dapat perhitungan. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam pun Jibril pun sebut kepada kita melalui hadis Nabi itu. Nabi kata wa syaraful mu'min fa inna syarafal mu'min sesungguhnya kemuliaan seorang mukmin tergantung pada qiyamuhu billail dia menjaga qiyamul lail wastiqna'uhu 'anin nas dan dia tidak bergantung harap kepada siapa manusia jadi kalau kita nak diri kita diangkat-angkat kemuliaannya time hidup ni bukan cerita time mati time hidup ni cubalah berdoa kepada Allah sedaya upaya minta dikurniakan sekeping hati dapat jaga qiyamul lail walaupun dua rakaat diikuti satu rakaat witir kemudian kemudian cubalah untuk tidak bergantung harap kepada manusia dengan itu kita akan diangkat-angkat kemuliaan dan darajat diri kita tapi ramai di kalangan ustaz-ustaz sekalipun penuntut-penuntut ilmu sekalipun sama ada di atas jalan salaf ataupun tidak Ah, ahli al ataupun ahli bid'ah ataupun yang duduk di atas jalan sunnah kadang kala mereka menampakkan kebergantungan kepada manusia semata-mata. Kita boleh lihat macam tadi pun ada satu teman yang saya bercerita sebelum datang kemari, kita boleh nampak fenomena fenomena apa? Orang suka buat video kemudian dia punya background music tu dia letak lagu apa? Dengarkanlah di sepanjang malam aku berdoa. Baik. Lagu satu part, video satu part. Okey, yang ni kita nak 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 ni lah, nak combine. Kenapa kita kalau boleh jangan buat video macam tu dan kenapa tak payah pun nak letak lagu tu? Satunya music memanglah jumhur haram. So itu yang pertama. Dan yang kedua, ramai di kalangan para peniaga ke orang-orang yang ialah yang berbisnes dan semisalnya, dia contohlah baru lepas PKP hari tu, maka dia pun sewa tapak dekat bazar ke pasar malam ke, tiba-tiba orang tak start membeli. Apa yang dia buat, maka dia pun buat video, tak ada orang main. Dan dia pun letak, tengok kami terpaksa keluar modal yang besar. Dia buat tulisan kat situ. Tapi tak ada orang datang. Nak dapat untung RM10 sehari pun susah. Kemudian dia letak lagu, dengarkanlah. So dengar ke tak dengar? Ha, tak ada lah kan. So apa yang berlaku, ketika dia buat video macam tu, hari esoknya apa yang jadi? Berduyun-duyun orang, sampai. Orang pun kata kami dah support kedai viral, kedai kopi ni, kedai teh ni, kedai roti ni. Kami dah support. Dek kerana apa? Adanya video tadi. Hatta kita dapat lihat orang-orang yang buat benda tu bersungguh-sungguh sampai dia kata konten ni lah yang mendatangkan rezeki kepada aku. Sedangkan kalau kita baca hadis Nabi suruh kita minta dekat Allah walaupun garam yang kita nak nak masak, nak kita gaul tu, kita kena minta dengan Allah Ta'ala. Slipper kita yang talinya terputus pun Nabi suruh minta dengan Allah. Tapi tiba-tiba hari ni orang nampak kehidupan dia sedikit sedikit teruji, maka dia pun silah nak jadi tiktokers, nak jadi youtubers, nak jadi insta famous dan akhirnya dia tinggalkan sunnah-sunnah minta dekat Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Jadi pada takbir yang ketiga dalam solat jenazah ini doa yang ajak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan daripada Auf bin Malik al-Asja'i radhiyallahu anhu. Siapa dia? Auf bin Malik al-Asja'i. So kalau saya buat sedikit pembacaan sebelum saya hadir ha, ke kemari, dia ada dua riwayat. Satu riwayat Nasai dan yang kedua riwayat Imam Muslim. Dan yang berada dekat dalam buku kita ni riwayat Imam Muslim. Tapi saya suka nak membacakan kedua-duanya supaya kita dapat manfaat. Dan perawinya orang yang bercerita kepada kita adalah orang yang sama cuma jalan cerita rekod itu diambil daripada dua jalan Imam Nasa'i dan juga Imam Imam Muslim so saya baca yang riwayat Nasa'i terlebih dahulu An Aufi bin Malik al-Ashja'i radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli ala mayyit fa sami'tu fi du'aihi wa huwa yaqul اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس وابدله دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وزوجا خيرا من زوجه وادخله الجنه واعذه من عذاب القبر او من عذاب النار. ini yang terdapat dalam riwayat imam dan penceritaan tu ada sedikit berbeza dari sudut uh, muqaddimahnya dalam riwayat ini daripada Auf bin Malik radhiyallahu anhu katanya sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli al mayyit aku pernah mendengar ketika nabi mendirikan salat jenazah ha? nabi sallallahu alaihi wasallam membaca satu doa wa sami' fa sami'tu fi du'aihi dan aku dengar melalui doa itu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi berdoa. Apa doanya? Cuba sebut sama-sama. Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa bil ma'i wa thalji wal barad wa naqihi min al khataya kama نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر au min dan saya kira yang berada di hadapan saya ni rata-ratanya telah hafaz dah kod doa ni hafaz tak ah, yang geleng alhamdulillah yang angguk ataupun tak statik saja tu dia baina-baina aku apa kata apa ni sangka baik saya hafal lah insyaallah wallahi kenapa saya sangat berharap semoga kita hafal doa ini kerana Auf bin Malik al-Asja'i di pengakhir hadis ni kalau dalam riwayat Muslim dia sebut apa? Hatta tamannaitu an akuna zalikal mayyit, aku sangat berharap kalau akulah menjadi si mati itu. Sebab apa? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam doa dengan doa yang sungguh-sungguh. Jadi once kita dirikan salat sunat jenazah, sebenarnya kita sedang mempersembahkan penghargaan terakhir dan kita sangat berharap penghargaan tersebut sampai kepada si mati dan jalan nak sampai kepada si mati mesti dengan dua hal ikhlas dan juga ikut sun ikut sunnah sebab dia adalah ibadah keagamaan dan dia bukan urusan keduniaan kehidupan semata-mata jadi jelas nabi sallallahu alaihi wasallam pun doa pada takbir yang ketiga tu Allahu akbar nabi sebut yang pertama sekali Allahumma maghfir lahu apa maksudnya Ya Allah, Ya Tuhanku Dan saya sebut juga urusan ini di Baitul Sunnah semalam Once kita sebut sahaja Allahumma Sebenarnya kita sedang mengungkapkan Ungkapan yang paling mulia dalam kehidupan Sebab yang kita seru Zat yang maha mendengar Zat yang maha dekat Kita bukan minta kepada yang jauh Dan tidak pula kepada yang pekak Jadi once kita sebut Allahumma Ya Allah, Ya Tuhanku Makanya Allah Ta'ala dah prepare dan ready Nak bagi apa yang kita nak minta Nak minta Cuma kadang-kadang kitalah aku dok nampak. Ish aku dok minta-minta tak dapat-dapat. Minta-minta tak dapat dapat. Sebenarnya bukan tak dapat. Sebenarnya boleh jadi waktunya tak sesuai. Boleh jadi Allah akan bagi nanti. Kalau tak dekat dunia Allah bagi dekat akhirat. Kalau Allah taklah tak bagi dekat akhirat, Allah bagi dekat dunia tapi dengan jalan yang berbeza. Apa jalannya? Allah selamatkan daripada musibah ataupun kemalangan semisal dengan apa yang kita dok minta-minta. So itu yang pertama. Sebab tu jangan meremehkan perkataan Allahumma. Tapi once kita dah sebut Allahumma jangan berhenti kat situ saja. Sebab ianya tak difahami, dia hanya sebatas ya Allah ya Tuhanku. Mim dekat belakang yang bertanda sabdu tu adalah pengganti kepada ya munada. Ya an-nida dipanggil dalam ilmu nahu dipanggil ya an-nida iaitu ya panggilan. Jadi bila ya tu dibuang kita nak sebut wahai Allah Maka diganti dengan mim yang bertajdid Maka sebab tu kita pun sebut Allah Allahumma Yang membawa, membawa, maksud Ya Allah Ya Tuhanku So start daripada itulah kita minta kepada Allah Dan kalau kita perasan dengan baik-baik Kebanyakan doa-doa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kebanyakannya akan dimulai dengan puji dan juga pu, puja. Banyak kalau kita baca doa iftitah kan, kita boleh nampak banyak pujian dulu. Barulah kita kita minta dekat Allah Subhanahu Wa Taala permintaan kita faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma a'lantu wa ma asrartu ha anta ilahi la ilaha illa anta so dah minta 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 eh sorry dah puji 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 baru minta tapi kalau kita perasan doa ni nabi terus kepada apa permintaan adakah nabi tak hormat dan tak beradab saat meminta-minta pada Allah tak jawapannya juga semisal yang kita sebutkan di awal-awal tadi jenazah perlu disegerakan. so ada beberapa benda yang Nabi sebut kita kena segerakan. Di antaranya me mengubumikan jenazah dan di antaranya jamu tetamu makan dan seterusnya lah. Baik, jadi ini permintaan pertama Nabi. Ighfir lahu, Allahumma <tellan> ighfir lahu ya Allah ya Tuhanku, ampunilah si jenazah ini. Apa maksud igfir? Apa maksud ampun? Kalau kita tengok dekat sini maksudnya bimahwis sayyi'āt wadh-dhunūb. Ya Allah ya Tuhanku, hapuskanlah kesalahan-kesalahan dan dosa-dosanya. Itu yang termaktub dalam perkataan Allahummaghfir lahu. Faham tak? Sebenarnya kita minta kat mak kita, kat ayah kita Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu 'anhu. Once kita kata Allahummaghfir lahu, ya Allah ampunilah dia. Ampuni daripada apa? Bagaimana keadaan ampun tersebut? Bimah yi ataupun bimah wi as-sayyiat Dengan jalan engkau melicinkan terus. Tak ada langsung kesan-kesan kesalahan dan juga dosa-dosa. Ini permintaan besar ni. Dan yang kedua Nabi suruh kita minta apa? Warhamhu. Rahmatilah dia. Apa maksud rahmat tersebut? Selain daripada maksud kesian, kesian itu kasihanilah dia ya Allah biqabulit ta'ats dengan engkau menerima seluruh ketaatan time dia hidup. Bukan setakat kesian saja. Oh, so kadang-kadang kita pun tengok orang kesian, kesian. Dan minta-minta kita kesian. Tapi tak bagi juga. Oh, kan? So rahmat kita tu rahmat yang syukur sajalah. Oh aku kesian dengan engkau. Ada. Tapi kalau betul-betul kita kesian, bang, oh, saya nak beli pampers anak saya. Saya dah dua hari tak makan, bang. Saya sangat berhajat kepada RM10, bang, kalau dapat beli, bla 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 bla. Cuma so kita dalam hati, aku kesian dan aku pun tolong. Begitu kita harap dekat Allah, warhamuhu, rahmatilah dia, wahai Allah, dengan jalan engkau terima semua amalan yang pernah dia persembahkan, wahai Allah. Sebab kita tak pernah tahu, malam ni kehadiran kita pun Allah Ta'ala terima ke tidak, kita punya persembahan. So sebab tu kita sangat berharap once kita mati ada kawanan-kawanan teman-teman sahabat-sahabat kita yang berkata kepada Allah, ya Allah kasihanilah Faiz ini, dia baru mati ya Allah. Terimalah amal-amal dia wahai Allah, terimalah ketaatan kata dia. Itu maksud dia. Contohlah. Ha, sebab kita akan mati so kita tak risau pun pakai contoh kita mati pun. Sebab once kita akan mati. Kemudian apa maksud wa'afihi? Hmm? Waafihi, selamatkanlah dia, wahai Allah. Apa maksud waafihi? Idfa anhul makruhat, wa salimhu min Itu maksud yang ketiga. Dengar baik-baik. Ketika kita katakan kepada Allah, selamatkan dia, wahai Allah. Allahumma fihrlahu, warhamhu, waafih. Ampunilah dia. Lagi apa tadi? Rahmatilah dia dan juga selamatkanlah dia. Selamatkan daripada apa? Idfa anhul makruhat tolaklah dia wahai Allah. Jauhkanlah dia daripada perkara yang dia benci. Sebenarnya bukan dia je kita pun benci. Kita masuk kubur suka tak kena azab? Tak sukalah. Jadi selamatkan dia wahai Allah dengan jalan engkau menolak daripada dia terkena perkara yang dia tak inginkan. Wa ha? sallimhu minal azab. Selamatkanlah dia daripada terkena azab kubur. So dalam permintaan ini jelas ada ke tak ada azab kubur? Ada. Agak-agak kita boleh lepas ah. Allah Ta'ala alam Sebab yang meyakinkan kita hanyalah amal Kalau setakat kata oh dengan kopiah, dengan songkok aku Dengan jubah aku, aku tak kena azab kubur Tak kena kan? Tak boleh tudung kita ke Kita punya jubah abaya kita beli dekat Dubai ke Macam? Tak boleh jamin kita akan selamat daripada terkena azab kubur Okey Kemudian kita pun minta apa lagi yang keempat? Wa'fu anhu ampunilah dosa-dosanya. Yang keempat ini apa dia maksudnya? Ai amma waqa'a minhu min dhunubin wa taqsirin fit ta'at. Ya Allah ya Tuhanku, ampunilah atas apa yang pernah dia kerjakan waktu dia hidup daripada dosa-dosanya yang kecil ataupun besar ataupun kecacatan dan kekurangan dalam ketaatan dia. Itu maksud wa'fu anhu. Apa kita kata tadi? Ampunilah dia ni, maksudnya wahai Allah Ampunilah dia atas dosa-dosa dia yang kecil ataupun yang besar ataupun dari sudut ketaatan yang dia persembahkan tu ada kekurangan siapa boleh bagi jaminan semayang maghrib tadi Allah Ta'ala confirm terima ada boleh bagi jaminan tak? tak ada orang boleh bagi jaminan makna katanya pasti akan ada kekurangan boleh jadi kita punya rukuk memang tak macam orang kalau orang rukuk dalam 3 saat, 4 saat kita boleh jadi semenit dan kita pun kata rukuk aku lama Iktidal aku lama Sujud aku lama Adakah itu telah menandakan <laughs> ha? Kita boleh mengaku tak? Kita ni orang baik Baik ha. Jadi Saja-saja tulis kat Facebook Tak jadi lah ya. Tapi ketika kita diuji dengan Ujian Kita boleh mengaku kita orang Baik Ada dalil ke tak ada dalil? Ada dalil Ketika mana Maryam alaihassalam Didatangi oleh Rasul ha, Malaikat lah Kata malaikat tersebut Qala innama ana rasulu rabbik aku ini adalah utusan Tuhanmu li ahabalaki gulaman zakia untuk kau ni aku nak bagi tahu kau akan dapat gulam anak kau akan dapat anak maka kata Maryam apa qalat anna yakunu li gulam macam mana aku boleh dapat anak walam yamsasni bashar aku tak pernah disentuh oleh mana-mana manusia yang lelaki lah. walam aku baghia dan aku bukan orang jahat jahat. Aku bukan wanita jalang. Maksudnya, kita boleh mengaku kita baik. Tapi bukan untuk, ha, dia ada isu lah. Kalau, kalau orang kata lah, kau macam bagus, tunjuk bagus, tunjuk baik kan. Kadang-kadang kawan-kawan kita macam tu kan. So, kita boleh mengaku, memang aku baik pun. Ha. <laughs> Sebab ada ujian. Tapi kalau tiba-tiba kan, buat status, ambil gambar, aku baik. Ha, tak jadi Ya. Buat baju, aku baik. Saya kadang-kadang terkejut juga. Saya ambil anak saya sekolah. Tiba-tiba ada satu perempuan tu dia pakai baju, tajuk dia lawa. Lawa. Saya tengok, apa yang lawa? lawa apa yang lawa kan? Tapi syukurlah dia pakai emas. Kalau dia tak pakai emas, ah, ha, takut jadi macam satu pihak kan. Ah, dia tuduh-tuduh orang tak handsome lah. Muka macam ni lah. Inna lillah. Jangan ikut, jangan ikut perangai caci maki orang. Jangan, jangan. Jangan kita ahli senah, kita ikut jalan salaf, kita kena ada akhlak. Ah, ha, kan? Ah, ha. Kan Nabi kata la tahqiranan minal ma'ruf shay'a walau an talqa akaka biwajhin talq jangan pernah meremehkan kebaikan walaupun hanya berbamin semuka di hadapan teman-temanmu. Okey, jadi kita patah balik ke dalam syarahan wawas'a mudkhalahu lapangkanlah tempat masuk dia. Dan maksudnya lapangkanlah kuburnya wahai Allah. Kenapa orang yang lapang orang yang kuburnya dilapangkan oleh Allah Taala wahwa min na'imil mu'min fil qabri. Dia termasuk di kalangan nikmat-nikmat yang Allah nak bagi kepada orang mukmin dalam kubur. Wadalika fil kubur dan dengan ini menunjukkan dalam kubur imma an yuwasa au yudayyak ala sahibi. Boleh jadi memang akan ada orang-orang yang masuk ke dalam kubur kuburnya dilapangkan ada orang kuburnya di disempitkan. So sebab tu jelas jelasnya dengan baik-baik. Allah kata dalam Quran banyak kali dah wahadainahun najdain. Kami bagi manusia ni dua pilihan kau nak baik dapat baik kau nak jahat pun silakan kau nak duduk atas jalan rahmat silakan nak duduk atas jalan laknat pun silakan kau nak kubur kau luas pun silakan duduk di atas jalannya kau nak kubur kau sempit pun duduklah di atas jalannya silakan pilih jadi jelaslah nabi kata bila ada al-abdul mukmin lawan dia mesti ada al-abdul fajir hamba-hamba jahat ha, kita tak nak jadi orang jahat nak jadi orang baik so dengan jalan kita mati sebagai orang baik kita harap ada teman-teman kita yang mengaji sunnah ataupun orang-orang yang belajar tentang doa ini maka dia pun berdoa kepada Allah wa wasi' mudkalah ya Allah lapangkanlah tempat masuk dia iaitu ku kubur kemudian apa lagi nabi minta waghsilhu bil ma'i wathalji wal bard ah okey ya Allah ya tuhanku mandikanlah dia dengan apa air salji air air salji dan juga air se sejuk oh okey so kalau kita tahu salji ni sejuk ke tak sejuk kiranya salji tak ada yang panas. Sebab kalau dia ada dekat waktu yang cuacanya sedikit panas pun dia akan mencair. Tapi kenapa Allah Ta'ala sebut as salj kemudian Al Nabi sebut as salj kemudian disebut al-barat. -Al Sebab sifat air, ya yang pertama al-ma' tu, air ada yang sejuk, ada yang panas. Tapi yang kedua Nabi kata salji. Bila salji confirm, sejuk. Kenapa ditambah juga dengan al-barat? Al-Barat. Ha, sebab dia ada perbezaan di antara salji dengan barat. Jom. Ketika saya buat sedikit pembacaan, maka kita jumpa lah. Ini ha. bukan research, the search. Ha, dia kena-mengena juga. Kan? ada <laughs> ha, orang dia berbangga dengan dia punya tema research dia. Kita biasa-biasa je lah. InsyaAllah. Kita buat seri lah. Buat pembacaan je. Supaya kita boleh ha, copy-paste lah kita nak jadi muqallid sangat kan kau pipis. Lepas tu tak boleh bagi keputusan. Kemudian apa nak jadi? Biarkan orang terkapai-kapai dan orang saling tuduh menuduh. Sebab tu kita kata dengar baik-baik. Ni saya nak nak keluar topik. Ummu Salamah radhiyallahu anha kata di antara kebiasaan nabi doa ketika nabi keluar rumah. Apa nabi buat first? Apa nabi buat? Nabi tengok langit. Nabi tengok ke langit? Kemudian apa Nabi buat? Nabi sebut apa? Allahumma inni a'udhu an adilla au udal. Ya Allah, ya Tuhan aku berlindung dengan engkau, jangan sampai aku sesatkan orang, jangan sampai aku disesatkan. Au azilla au uzal. Jangan sampai aku tergelincir ataupun aku ditergelincirkan oleh orang. Jangan sampai aku menggelincirkan orang. Faham tak? Kawan tu dah helok dah nak pergi mengaji, kita pula kata, jomlah pergi buat benda lain, tak payah pergi mengaji, usaha fa'i bukan bayar mana pun. Contoh gitu kan. Atau usaha, -usaha yang lain kan, tak kisahlah. So dia buat macam tu. So, jangan sampai kita menjadi point orang lari daripada ketaatan. Dan yang ketiga, au azlima au uzlama alai. Jangan sampai aku ni menzalimi orang ataupun aku dizalimi. Dan yang keempat, jangan sampai aku memperbodohkan orang dan jangan sampai aku diperbodohkan oleh orang. Jadi doa ni sebenarnya penting. Di balik ataupun di sebalik kalau kita keluar rumah, Nabi suruh kita baca apa? Bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu alallah wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Apa yang berlaku kalau kita sebut macam tu? Faqala syaitan li syaitanin akhar. Berkatalah setan kepada setan yang lain. Ha? Ah, kaifa anta li rajulin qad kufiya wa hudiya wa wuqiya. Kan bila kita sebut bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Nabi kata akan ada satu suara yang menyebut kufita wa wuqita wa hudita engkau telah diberi kecukupan engkau telah diberi hidayah engkau telah diberi penjagaan jadi syaitan akan berkata kepada syaitan yang lain macam mana kita nak pergi goda orang yang dah kena jaga orang yang dah dapat hidayah orang yang dah ada kecukupan jadi itu satu doa pun jangan tinggal juga tapi ada doa yang lain Nabi ajar supaya kita baca jangan sampai kita menyesatkan orang Jangan sampai kita memperbodohkan orang. Kadang-kadang poin-poin macam tu, contohnya diletak kat dalam tu kan. Kemudian dia kata, buatlah kajian sendiri. So, kalau macam tu, tak payah copy paste. Nak bagi orang bergaduh, nak buat apa? Nampak tak? So ini, dia kena beramal lah dengan hadis ni. Dan kita pun kena juga lah, bukan dia seorang. Kita semua. Sebab tu, nikmat berjalan di atas dalil dan petunjuk. Bila kita nak buat sesuatu, kita rasa, Alhamdulillah, Allah bantu. Bukankah Nabi pernah kata kan, benda yang paling Allah Ta'ala cinta adalah jika hamba melakukan perkara yang Ifturidha alih Yang telah diwajibkan ke atas dia Kemudian Allah cinta kepada orang yang menjaga An-nawafil Solat-solat sunat Dan bila Allah cinta kepada hamba tersebut Apa Allah buat? Allah kata Akulah pandangannya Akulah pendengarannya Dan akulah kakinya Maksudnya Allah yang akan bagi hidayah Mata kita tengok yang baik-baik Telinga kita nak dengar yang baik-baik Kaki kita nak melangkah ke tempat yang baik Baik-baik dan benda tu bila boleh berlaku bila kita bersungguh-sungguh dalam berdoa pada Allah Subhanahu taala. Jadi kalau doa pun main-main ya Allah, kan nabi kata la ta'u. Jangan ada di kalangan kalian yang berdoa macam ni. Allahumma insyita, Allahummarhamni insyita. Ya Allah maafkanlah aku kalau kau nak, kalau kau tak nak aku nak buat apa? Boleh doa macam tu tak boleh. Ya Allah kasihanilah aku kalau kau nak, kalau kau tak nak hmm. Yalah, tak naklah. Tak boleh. Sebab tu Nabi kata udu Allah wa antum muqinun bil ijabah. Kau kena berdoa pada Allah dan kau yakin doa kau didengar. Sebab tu kita kita baca doa ni, kita sayang mak ayah kita, kita sayang family kita. Baca sungguh-sungguh. Bukan hanya sebatas Allah lahu warhamhu wa afi anhu. Dah. Tak rasa. Sebab kita pun sebenarnya sangat berharap kalau kita mati anak kita baca dengan penuh peng, pengharapan. Tapi ada orang dia kata, ah, aku dah upah ustaz tu baca 500 aku bagi kat dia nasi lemak tu mahal itu beli kat jalan Ipoh so dia bajet yang itu je sedangkan dia sendiri tak tak doa tak jadi lagu tu baik kita tak kata kita bagus kita baik cuma nak nampak kan kita kena walk the talk cakap serupa bikin kan sebab ada orang dia kata uh, nampak bersemangat bagi tazkirah apa semua tak tak demi Allah dan Rasul saya tak get ready pun saya sampai saja dekat tanah perkubur sampai kat rumah jenazah tu tiba-tiba ada adik adik-beradik isteri tu dia kata tolong bagi tazkirah oh, saya pun macam ya betul kan sampai kat tanah perkuburan saya ingatkan iyalah biasanya orang-orang kampung ni dia ada dia punya set-set geng-geng dia tu ada tikar semua je kita pun dah tak kot tadi dia macam cakap-cakap je kot tapi bila dah dah siap korek apa semua dah siap kambus apa, saya nampak kepala dia macam tu, macam mencari cari. So saya pun berdekat, ah, ha, mulilah, dia kata. So kita pun bagi. Ha, jadi yang kita cakap tu demi Allah dan Rasul tanpa persediaan, persediaan yang rapi. Cuma saya teringat ketika saya bermajlis dengan dengan uh, Abu Muaz dengan siapa yang meninggal kakak eh? Abang. Abang kepada ayah, ayah kepada kawan kita, sahabat kita, Islam kan. So kita nampak ada teman-teman yang bagi ingat, Ustaz. Ada orang tegur, ada orang duduk dekat atas aa, kuburan. So boleh ke tak boleh? Ada larangan ke tak ada larangan? Kalau ada tolong bagi, tolong bagi peringatan. Jadi sebenarnya peringatan tu sebenarnya suara je agak keras. Sebab ramai. Kita tak boleh cakap pelan-pelan. Kalau kita cakap, tak dengar. dan beliau adalah abang ipar saya dan beliau adalah abang ipar saya yang baju kuning ha jadi saya kata kat jemaah dia ialah tak semua di kalangan family kita background agama dan dia uh, orang kerja duduk atas kapal jadi untuk mendengar wallah taala alam ada majlis ilmu atau atas kapal ataupun tak tak tahulah tapi susahlah nak dapat realiti di, di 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 atas kubur susah nak dapat realiti kecuali ada orang tegur pun begitu kita dapat lihat lah dalam komen-komen tu saya siap dijemput oleh satu fake account dalam tu ada 40 orang saya seorang je kat dalam tu semua orang tiba kat dalam tu tunung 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 dan saya bagi link tu dekat isteri saya bagi link tu kat kawan bila dia orang tekan tak boleh buka kes ah kes khutbah tu kes tazkirah tu ah. jadi saya seorang kalau sekarang saya buka saya boleh nampak betul-betul bi oi jawablah oi apa pasal diam oi gitu dan kita pun sembang. Tadi pun kita jumpa Ustaz Ahmad Hashimi Hafizahullah Ta'ala. Kita pun cerita dengan dia. Dia kata, kita ni banyak kerja lagi Faiz. Sampaikan sampai ajalah lah. Allah dah pesan dah. Wa'arid anil jahilin. Berpalinglah daripada orang-orang yang bodoh. Berpalinglah. Ya. Yeah. Makian. Dan itulah yang juga saya bertemu dengan beberapa kawan-kawan dia berkata, Ustaz, tak rasa hati ke ustaz. Orang duk cakap Wahabi, oh, orang duk cakap uh, benda ni memecah belahkan umat. Kesian dekat si mati tak dapat soalan apa benda semua kan. Saya kata kalau saya tenang, fitrah saya tak sihat. Kalau orang maki, saya sakit hati, fitrah saya sihat. Tapi Quran ajar, kalau engkau sakit hati, engkau nak buat macam mana? Ha, ini yang sebenarnya kita kena selalu duduk dengan Quran. Allah kata dalam surah Al-Hijr وَلَقَدْ na'lam annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun sebenarnya wahai Muhammad kami tahu hati engkau sangat terasa ketika mereka ucap-ucapkan benda yang tak tak enak didengar hati engkau terasa kami tahu cuma macam mana solusi dia Allah kata fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin kau kena banyakkan bertasbih dan ambillah wudu solat dua rakaat sujudlah ceritalah masalah engkau dalam solat Kemudian Allah suruh buat benda tu sampai bila? sampai mati wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin sembahlah berbuatlah demikian sampai datang kepadamu keyakinan kematian okey jelas tak ha, jadi gitulah so stand saya kalau ada orang maki kita terasa hati buat cool buat cool lah kan tak adalah rasa apa-apa sangat pun lah. sebab kita yakin ramai lagi ustaz Ahmad Shimi ustaz-ustaz lain lagi teruk kena kan hmm Ah. Huh. Oh. <laughs> hmm. Hmm. Oh subhanallah emosi lah Manusia dia ada emosi Sebab itu Bila ada di kalangan para sahabat Nabi Yang sebahagian ulama tafsir kata Nabi tahu sifat dia ni kuat marah bila dia datang dekat Nabi dia kata apa? Ausini ya Rasulullah tolong bagi wasiat dekat aku ya Rasul. Nabi kata apa? La taghdab, jangan marah. Summa ayu, la taghdab, jangan marah. Summa ayu, la taghdab. Tiga kali Nabi ulang untuk sama marahlah. Tok sama marahlah, tok sama marah. Dan ayat yang saya baca tadi wa'arid anil jahilin tu, memang sebelum tu Allah kata apa? Wa'mur bil urf. Maksudnya ajaklah benda baik dan dalam waktu yang sama maafkanlah. Dan kalaulah tetap juga dia buat banyak cakap ke, banyak tulis apa benda ke, wa'arid berpaling lah. Tak usah duduk layan sangat lah. Okey. Jom, jom, jom. Sambung balik. Banyak lagi ni. Tadi dekat mana tadi? Ah oh, okey. Apa masuk al-barad? Dia adalah hubbus salji. Dia adalah biji-biji salji. Hub ni, benda yang sangat nipis. Salji ni... Snowflake. Ah, yes. Snowflakes dia panggil lah. Eh. Ah, bukan konflik. <laughs> tak cakap apa pun. Pandai usah tunjukkan. Tak. Snowflake. Dia adalah, uh, kita panggil apa? Snowflake itu dalam bahasa Melayu? Biji-biji lah. Butir-butir. Apa? Oh, oh, Melayu tak ada salji, tak boleh nak terjemah. Ustaz. Ustaz, jangan pandai-pandai. Bidaah tu semua. ABC. ABC. <laughs> so, dia adalah butir-butir salji. Yang mana kata pengarang ni ataupun syarah yang mensyarahkan minal ghamam an-nazil minas sama' dia adalah benih biji-biji salji yang awal yang turun dan sifatnya sofi sangat bersih. Dia tak macam salji yang telah pada yang terkena pada kotoran bumi ataupun tanah. So kita berharap Allah Taala cuci dosa-dosa dia ni, mandikan dia dengan air yang paling bersih. Air pertama yang keluar. Kita lapar kan? Buka puasa. Kita walaupun ada kambing ke, ada daging ke, ada apa kat depan kita, kita cari apa? Ayam. Bila kita cari air tu pula, air yang di sisinya keluar peluh-peluh ni. -peluh, eh. Oh, kan. Ais-ais tu kena teh ais madu tu buih penuh ni. Nah. Hak tu nampak tu mengiurkan. Kan kita. Ah, ha? oh, cari lebah kuliah terus. Eh. Okey okey, kita pergi balik. Maknanya dekat sini tahhirhu minadh-dhunubi wal ma'asi biha. Ya Allah, sucikanlah dari, dari sucikanlah dia daripada dosa-dosa dan juga maksiat-maksiat yang pernah dibuat kama anna hadhil asya anwa'ul mutahhirat dengan tiga benda yang termasuk di kalangan jenis-jenis yang menyucikan so apa yang boleh menyucikan kalau baju kita kotor kena najis basuh dengan apa air kalau tak dengan salji kan ada kotoran yang memang kena pakai maksudnya air air yang kasar dia tak boleh nak pakai biasa-biasa aja. -biasa, -biasa saja. so dia pakai salji Ha? Yang mana ianya tiga perkara tadi termasuk di kalangan jenis-jenis penyucian yang boleh membersihkan al dan juga ad-danas. Kotoran-kotoran yang degil. Ha, macam tu. وَجَمْعُ بَيْنَهُمَا لِلْمُبَالَغَهُ Kenapa Nabi sebut dengan menggabungkan tiga-tiga ni? Padahal boleh je Nabi sebut satu. Cucilah dengan air. Mandikanlah dia dengan salji. Mandikanlah dia dengan barat. Tapi kenapa Nabi kata juga bilma iwasal jiwal barat sebab dia adalah termasuk di kalangan konsep mubalaghah kan ai tahhirhu minadh-dhunub bi anwa'il maghfirah dan sifat balaghah dalam permintaan ini ya Allah sucikanlah dia dengan jenis-jenis pengampunan yang ada di sisi engkau so nak mengampun kita pun sama juga ada orang Abu Talha tadi kan kita marah orang ha, aku maafkan kau tak ya aku maafkan tapi dalam hati sampai mati aku tak ha kan? ada orang macam tu ada orang nampak kau jauh lagi pun pusing teruslah ha? Tapi kalau orang tanya, hang terasa hati lagi kau? Tak ada lah, okey je, okey je. Padahal tadi dah pusing lah. Kan? Tapi ada orang, iyalah aku aku pun salah ni, aku pun minta maaf jugalah. Kita baik-baik, jomlah kita pergi minum. Nah, so, so orang macam tu dia maafkan betul-betul. Jadi bentuk-bentuk maghfirah ni pun ada. Bentuk-bentuk pengampunan. Jadi kita berharap si mati tadi, Allah cuci dia dengan keseluruhan kesalahan-kesalahan tadi dengan jenis-jenis keseluruhan pengampunan yang ada pada Allah. Bukan satu sahaja. Okey, ha. Nampak? Once kita tadabur macam ni, kita faham doa kita baca. Kemudian kita apa lagi dekat, dekat Allah Ta'ala? Nabi ajar kita baca. وَنَقِّهِ مِنَ الْخَطَيَا كَمَا نَقَيْتَ الثَّوْبَ الْأَبْيَضَ مِنَ الدَّنَسِ Maksud dia apa? Ha. lah dirinya ataupun engkau bersihkanlah dia bagaikan kain putih daripada noda. وَنَقِّهِ datang daripada perkataan tangqiyah. So tangqiyah ni maksud dia tatihir sucikanlah dia. Ha dengan seluruh kesalahan-kesalahan yang pernah dia buat bagaikan engkau bagaikan kain putih yang ada padanya noda kemudian ianya dihapuskan. Ha. Oh, titik hitam, kotoran. Kita berharap macam tu. Kita pun tak selesa betul tak? Kalau kita pakai pakaian berwarna putih, tiba-tiba ada tompok-tompok kuah kari ke dal ke tumpah. Saya tak pastilah kalau ada orang dia selesa Allah Ta'ala Alam Tapi untuk saya tak selesa lah Sama juga saya pun tak faham Macam mana orang boleh selesa Kalau pakai kopiah putih Kat sini dah berkulat lah Apa hal dia ni kan Hah? Ah, ni bukan zuhud Ni kedekut Wallah Dia bakhil Pemalas semua lengkap Oh jangan jangan Apa? Pakai kelorok hilang insyaAllah kan Kalau dia nak lagi Eh dia pakai salji dan maksudnya gitu. Jangan jangan kita semua duta agama. Kita semua duta agama. Ingat satu hal. Ke mana kita pergi kita bawa risalah. Kita bukan rasul, tapi kita pembawa panji. Kita dah tak boleh nak tolong Nabi dah, betul? Nak tolong hidang Nabi air, nak tolong picit kaki Nabi, nak tolong bawa akan barang Nabi. Tak boleh dah. Apa yang kita boleh buat sekarang hanya bantu hidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan macam mana kita nak bantu kalau orang tengok kita pun lebih kurang ajak aku masuk Islam, badan berbau. Oh, dia tak jadi. Ajak cerita pasal keindahan dan kemurnian Islam, kopiah berkulat. Oh, pakai pagoda berlubang. Kain pelekat kusam. Oh, dia ada masalah Betul orang kata tak apalah sekurang kurangnya dia zuhud. Zuhud macam tu ke? Sebab tu Saidina Omar kata zuhud itu di hati bukan di tanganmu kan kalau tak sebab tu ada orang dengan tongkat padahal tak ada apa kan jalan ni beria-ria ni buat apa tunjuklah Islam ni kuat sebab tu bila nabi pergi buat tawaf masuk Fatah Mekah nabi buat macam mana nabi pun ittiba apa maksud ittiba letak kain ihram atas bahu kiri kemudian nabi tunjuk masal sebab apa? Sebab Nabi nak bagi isyarat kepada orang-orang Quraish dekat Mekah yang umat Islam yang datang daripada negeri Madinah bukan orang sakit, bukan orang lemah. Sebab mereka dah kata negeri apa nama sebelum Madinah apa? Yathrib terkenal sebagai pen, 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 penyebar balak bakteria ke virus ke penyebar. Jadi dia kata kalau geng Madinah ni sampai habislah penduduk Mekah. Dan mesti orang datang semua dalam keadaan tak sihat dan sakit-sakit. Oh, antara hikmah dia, Nabi suruh tunjuk. Oh, so, tiga pusingan pertama Nabi lari. Ush, lagilah mereka pun ush, tangan satu macam. Siap berlari lagi baru datang daripada musafir. Oh, jadi ini di antara hikmah-hikmah lah. So kita pun itulah maksud dia. Jadilah duta agama. Kalau tak boleh, yelah saya faham lah ada orang ujian macam-macam lah. Tak boleh jaga makan ke malah bersenam ke bla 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 bla. Tapi sekurang-kurangnya jaga kebersihan. Betul? Sebab Allah sebut, Inna Allah yuhibbut tawabin wa yuhibbul Allah suka kepada orang bertaubat. Allah cinta kepada orang yang bersih. Bersih dalam, bersih luar. Okey, jelas kat situ. Wa abdil hudaran khairan min dari Allah gantikanlah baginya negeri ataupun gantikanlah baginya rumah yang jauh lebih baik daripada rumah yang pernah dia diami. Yalah kalau yalah rumah kita flat, rumah kita setinggan, rumah kita kecil, bla bla bla. Kita senantiasa berharap sebab dunia ni tempat tempat apa kita panggil berpenat-penat. Akhirat tempat berehat. So kita berharaplah tempat rehat kita tu Allah sediakan uh, rumah yang ya yes, serba serba-serbi lengkap dan juga mempersonakan. Wa ahlan khairan min ahlihi. Ya Allah gantikanlah baginya keluarga jauh lebih baik daripada keluarga yang ada sekarang. Kan maksudnya kalau mereka ni nanti masuk dekat dalam syurga pun mereka dapat kebaikan yang sama. Bukan statik kat situ je. Okey. Kemudian wa zaujan khairan min zaujihi. Berilah ganti isteri yang lebih baik daripada isterinya. Oh, ni tak boleh syarah panjang-panjang ke macam mana? Boleh kot kan? Oh, syarah panjang. Subhanallah. Baik. Zawj. Dia boleh dengan zaujah, dia boleh dengan zawj. Tapi ada sebahagian. Saya pernah ditegur ketika saya baca doa kepada seorang jenazah wanita. Saya doa, saya baca. Allahumma abdilha daran khairan min dariha wa ahlan khairan min ahliha wa zaujan khairan min zawjiha. Tiba-tiba ada orang tegur. Dia kata, Tak boleh. Sebab untuk perempuan Siapapun dia Suaminya dekat dunia Itulah suami yang terbaik untuk dekat negeri Akhirat Nampak tak dia kata So untuk perempuan cukup sebatas Allahumma abdilha Daran khairan min dariha Ya Allah ya Tuhanku Gantikan baginya rumah yang jauh lebih baik Daripada rumahnya Sebatas itu je Sebab untuk perempuan family ni Inilah family yang terbaik dunia dan juga Akhirat Tapi kenapa Kenapa untuk lelaki ada Allahumma abdilhu uh, min, uh, khairan min darhi wa zawjan. Khairan min zawjih. Kenapa? Sebab memang, bukankah Nabi kata, Uri tunnar. Aku dipersaksikan dalam neraka. Fa aqtharuha annisa. Kebanyakannya adalah perem. Kemudian Nabi pun kata, yakfur Mereka ni suka mengkufuri. Para sahabat berkata, Yaqfurn Nabilah, Ya Rasulullah. Adakah mereka mengkufuri Allah? Nabi kata, Tak. Yaqfurn al-ashir wa yaqfurn ihsan mereka senang menderhakai pasangan Mereka senang menderhakai kebaikan Sampai-sampai Nabi kata apa? Kalaulah kita pernah persembahkan seluruh kehidupan kita dengan kebaikan Tiba-tiba ada satu sahaja kesalahan Maka tergamak wanita tadi berkata Aku tak pernah merasai bahagia walau sesaat hidup denganmu Maka dengan itu dia dimasukkan ke dalam neraka Allah Ta'ala Dan bukankah ketika ada hadis Nabi kata Kalau suami berkeinginan syahwatnya naik nak bersama dengan pasangan dipanggil isterinya tapi ianya menolak ataupun dia berpaling. Maka apa yang berlaku kepada wanita tadi? Laknat menimpanya sampai waktu subuh dan berkata si bidadari di dalam syurga, celaka engkau wahai perempuan. Sungguh, sebentar lagi kamilah yang akan melayaninya di dalam syurga kelak. Oh, jadi kerana itu tak dianjurkan kalau seorang wanita mati untuk kita baca Allahumma abdilha zaujan khairan min zaujiha. Ya Allah gantikan suami yang lebih baik daripada suami dia tak tak baca macam tu. So berhenti setakat Allahumma abdilha daran khairan min dariha. ini sajalah yang nak anak kena nak kena cakna. Tapi kalau orang tak tahu dia baca juga ay fadlal mashkura. Sekurang-kurang dia cuba menghidupkan sunnah membaca doa ini. Kemudian apa lagi? Wa adkhilhul jannah masukkanlah dia ke dalam syurga engkau wahai Allah wa a'idhuhu min adzabil qabri aw min azabinnar jauhkanlah dia daripada azab kubur dan jauhkanlah dia daripada azab neraka peliharalah dia daripada terkena azab kubur dan azab neraka jadi bila bila tadi kita sebut nama Auf bin Malik al-Ashja'i dia dengar Nabi baca doa ni bersungguh-sungguh maka dia kata apa hatta tamannaitu an akuna dhalikal mayyit Aku sangatlah berharap kalau akulah jenazah tu. Kalau akulah si mati tu supaya yang dibaca oleh nabi tadi sampai kepada kepada aku selaku selaku jenazah. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Taala sidang penonton yang yang dimuliakan yang dihormati yang disayangi kita berharap orang berbuat pada kita penuh kebaikan. Sebenarnya dalam kehidupan ni kita kena give and take. Kita kena bagi, kita kena kita berharap penerimaan. Jadi macam itulah. Uh, kita pun berharap kita dapat yang terbaik, so kita kena bagi yang terbaik. Cuba sedaya upaya untuk buat kebaikan semaksima yang mungkin. Sebenarnya dia tak payah bar. banyak. Yang penting dia tulus, ikhlas dan menepati sunnah. Quran dan juga sunnah. Itu jauh lebih baik daripada banyak beramal, tapi jauh daripada jalan sunnah dan kita syok sendiri. Hak itu bahaya sangatlah. Baik, saya kira cukup setakat itu untuk tazkirah pada malam hari ini. Silakan. Pastilah Allah sendiri dalam keumuman hadis dalam keumuman ayat Quran Allah sendiri yang kata Udu'uni astajib lakum mintalah pada aku aku pasti akan mustajabkan. Dalam doa pula Nabi sebut dalam hadis ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabah mintalah pada Allah dan kau kena yakin doa kau diterima. Jadi kita punya bacaan ini tidak semestinya dalam solat jenazah. Makna katanya boleh dibaca di luar ketika kita sedang teringat akan kebaikan kasih sayang yang pernah dicurahkan. Kita pun sebut Allahu Allahumma ghafir lahu, Allahumma ghafir laha, warhamha, wa'afiha, wa'afu'anha. So kita boleh terus sambung. Sebab kalau kita baca setakat wa'afiha, wa'afu'anha pun maksudnya sempurna. Tapi kalau saya baca tadilah, search lagi lah. Kan? Haa. Once kita baca macam ni, dia membawa kepada kesempurnaan doa. Maka dia jauh lebih baik daripada setakat Allahumma gfirlaha warhamha wa'afiha wa'afu'anha pun dah baik. Tapi once kita sambung wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha wa ghsilha bil ma' wa sampai habis itu menampakkan kesempurnaan kita dalam beramal dengan doa yang diajarkan oleh siapa Nabi sallallahu alaihi wasallam sebenarnya poin utama dia azab kubur ada dan yang kedua, sahabat sendiri datang semayang jenazah. Dan yang ketiganya, permohonan supaya kita beramal dengan ilmu yang kita dapat. Semoga kita dapat beramal sama-sama insyaAllah. Istighfar? Ya, betul? Kenapa? Oh, Itu yang masuk Allahumma gfirlahu. Sebab tu kita kata, istighfar ni maksud dia apa bun? minta keampunan. Dia datang daripada perkataan ghafara kan. So is dekat depan tu bermakna talab, minta. So kita pun minta ampun, jalannya macam mana? Ini jalan dia. Allahumma ghfir lahu, Allahumma ghfir laha. Allahumma lahum, Allahumma ghfir Kalau dua, lahuma. Kalau ramai, lahum. Ha, so anak soleh kita doa kat mak ayah kita macam itulah. Sama ada kita nak doa terus kita kita panggil apa? Combine. Allahumma ghafir lahumma warhamhumma wa'afihimma wa'afu'anhumma. Boleh. Ataupun kita nak buat khusus. Allahumma ghafir untuk ayah. Allahumma ghafir untuk mak. Silakan. Dia termasuk dalam keumuman. Okay. Wallahu ta'ala. A'la jangan, Cuma jangan buat benda pelik-pelik lah. Minta ampun tapi berjoget, melompat-lompat. Kan? Macam mana kan? Kita sendiri pun orang kalau minta kat kita bantuan. Tapi datang dengan keadaan tak beradab melompat-lompat. Headbanging kepala kat bawah, kaki kat atas. RM10, RM10. Nak bagi tak? Ya? Benda kita mengarut tak? Bagi juga? Oh, Masya Allah. Abu Mu'az lah. <laughs> bagi penumbuk terus. Baik, narakum biiznillah. Yang baik pasti datang kepada Allah. Yang lemah datang daripada diri saya dalam menyampaikan. Insya Allah, uh, sekejap lagi saya akan menuju ke Dungun balik. Ha? Huh? Uh, itulah. Uh, orang tanya, tak benar ke Ustaz? Demi Allah dan Rasul, penat. Tapi, kita dapat menikmati hari-hari kita berletih dalam gym. Ha, ini betul, tak tipu, Allahi. Ha, jagalah, mana, mana yang boleh jaga, jagalah. Ambil lah mana yang dapat manfaat. So, stamina ada. Tadi pun sampai-sampai dapat tidur pun dalam satu jam. Tapi satu jam yang berkualiti, Alhamdulillah. Tutup semua langsir gelap gelita, buka ekon hak paling sejuk sekali. Enak lah. Buka-buka mata. Ha? Tu pun panas. Habis-habis mandi tutup tuk ekor balik. Subhanallah. Pujian dan. Baik, subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik. Wassallallahu nabiyyuna Muhammad ala alihi washabbihi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.